Saya Hidayah. Saya Batu Amin. Kami dari kelas 3A mewakili Seksyen Matematika dan Sains ditugaskan untuk menerangkan tentang pergerakan. Tanda tangan untuk pergerakan adalah seperti ini. Manakala tanda badan bulan seperti ini. Konsep pemikiran untuk pergerakan adalah hubungan sebelum kepada bahagian. Tarik sebelumnya saya serahkan kepada Fatihah. Okey, untuk membuat pergerakan kita perlu ada bingkai-bingkai seperti ini. Di setiap penjuru bingkai-bingkai kita perlu adakan suara. Di bawah bingkai-bingkai kita perlu letakkan nama peta. Di bahagian kiri kita perlu letakkan tajuk keseluruhannya. Di bahagian tengah pula kita perlu letakkan tajuk utama. Dan di bahagian kanan kita perlu letakkan huraian yang lebih terperinci. Isi dan huraian keseluruhannya kita perlulah digariskan. Baiklah, hadirin sekalian. Tajuk utama kita hari ini ialah organ pendengaran. Organ pendengaran kita ialah telinga. Telinga bulat terbagi kepada tiga bahagian, iaitu telinga luar, telinga tengah dan juga telinga dalam. Telinga luar terdiri daripada sistem telinga, salur telinga dan belakang telinga. Manakala bahagian tengah pula terdiri daripada jendela bujur, ostikel dan tiup kestacium. Dan bahagian dalam pula diikuti dengan salur salur tulai, salur dan kotia. Baiklah, pada pendapat kami, dengan penggunaan pergerakan lebih mudah untuk para pelajar memahami dan menyiasati struktur-struktur yang istimewa di dalam sains. Antara contoh lain dalam sains ialah struktur rangka manusia, struktur tumbuhan dan lain-lain. Sekian, terima kasih dan assalamualaikum. Kalau tak ada benda, terima kasih tuan. Terima kasih tuan.